Hai, saya Mira Chin dari Road to FTT. Ramai kat luar sana mencari-cari macam mana nak berjaya dalam forex trading. Apa mindset yang perlu ada, trading plan mana yang efektif dan macam-macam lagi. Hari ini, saya nak rungkaikan sedikit mengenai konsep forex trading. Konsep forex trading yang pertama, objektif dalam trading ialah kita nak hasilkan duit. Maksudnya daripada buy dan sell activity yang dilakukan ialah kita nak dapatkan net income. Dan sebab itu dalam trading, mindset yang setiap trading win itu sebenarnya salah dan tidak boleh dipakai. Ini kerana setiap kali trading, tak kira lah hebat mana pun setup tu sekalipun kombinasi apa yang ada, tetap kebarangkalian dia ialah 50-50. Jadi, fokus kepada net income bukan outcome. Ini kerana trading melibatkan probability. Istilah tingkatkan probability itu memang ada, tapi hakikatnya setiap kali trading terdedah juga kepada risiko 50-50. Yang kedua, untuk konsep forex trading, kita kena sustain, tidak loss. Ini konsep asas juga iaitu dalam trading ialah game of survival. Dalam game of survival ini bukan dalam forex semata, ia bermula daripada kita lahir lagi, masuk universiti sampai sekarang. Dalam universiti sebagai contoh, kalau anda ambil apa jurusan sekalipun, ia sebenarnya bukan semata jurusan yang anda ambil. Kepentingan utama ialah anda berjaya graduate atau tidak dalam jurusan yang anda ambil itu. Ini yang dikatakan game of survival. Anda keluar dapat sinjil, anda adalah seorang survivor. Contohnya, kalau anda tidak loss trading selama 3 bulan, walaupun tiada sebarang profit, tetapi dia punya kunci ialah tidak hilang modal dan tidak loss, dan itu bermaksud anda adalah survivor. Tahniah, anda adalah survivor. Nombor 3, fokus pada cara yang berulang. Ini mungkin sukar sikit lah sebab sudah tentu bila kita dah mula buat duit dengan satu setup, kita akan cari mana lagi setup yang lebih baik. Kononnya, ada kawan kita akan kata, oh, fokus pada teknik lain, lebih power, jadi anda pun tukar atau juga campurkan mix and match dan lama-lama jadi serabut. Sebenarnya apa yang berlaku ialah anda terpaksa bina benda baru semula, dan ini akan sukarkan anda untuk kuasai apa yang berlaku. Jadi fokuskan kepada 3 langkah ini. Nombor 1 ialah minda conscious. Ini bermaksud anda secara jelasnya faham mana trend, entry zone dan setup zone anda. Anda trading berdasarkan apa yang anda akan faham secara teknikal dan strategi. Cara trading, objektif trading dan sebagainya. Nombor 2 ialah minda subconscious. Ini bila anda dah mula lakukan teknikal tadi berulang, ia akan masuk kepada minda subconscious anda, dan ini akan bina foundation asas dalam kesedaran trading anda. Dan ini akan anda biasanya bayangkan atau target berapa anda nak dapat, cara anda handle risiko dan sebagainya. Dan nombor 3 ialah minda subconscious. Minda ini diaktifkan bila minda conscious dan minda subconscious bergabung. Dan caranya ialah ulangan dan ia adalah ulangan. Ulangan secara berterusan benda sama, kena ingat keyword dia ialah benda sama. Bila kita buat benda sama ulang-ulang untuk sekurang-kurangnya tempoh 90 hari, minda ini akan aktif. Bila sahaja aktif, anda akan tahu sendiri bila setup mana yang sesuai, bila anda nak exit walau anda tidak ikut chart secara live sekalipun. Oleh itu saja daripada saya, Mira Chin. All the best semua. Bye.